tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Memanglah kita orang kerajaan yang jadi sekarang ni formula lah tu. Ni aku nak tunjuk kat hampa ni, formula aku. Hampa tengok. Tengok elok-elok. Okey, kita nak seimbangkan ekonomi. Hampa tahu apa? Aku, raja formula. Okey, ni diesel. Diesel. Dia bukan naik harga seringgit dua kupang. Dia penyasaran subsidi. Seringgit dua kupang. Seringgit dua kupang seliter. Nampak? Jadi macam mana kita nak seimbangkan dia? Ni, telur. Kita turunkan harga telur 3 sen sebiji. Nampak? Memanglah kalau hampa beli sebiji tak boleh nak seimbangkan dengan sasaran diesel ni. So apa kita kena buat? Kita kena beli 10 biji. 10 biji. Jimat 3 kupang. Nak jimat lagi, beli. Ni, setiap satu ni beli 10. Ni pun beli 10, ni pun beli 10, beli 10. Senang cerita macam ni, satu papan. Jimat 9 kupang. Nak cover dengan harga diesel ni, belilah 1000 papan berapa? Jimat 900. Nampak tak seimbang tak? Dengan diesel ni. Inilah formula dia. Formula ni nama dia formula 8481. Apa tahu apa? Aku pun tak puas hati dengan formula ni.